Okay guys, hari ni Mira nak pergi fashion show Wonder Raya by Tudung Raffle dekat Publica. So sekarang Mira tengah tunggu my plus one, iaitu my best friend Sheila. Untuk berikan tepukan untuk mereka. Because they always come out with something new. Macam tadi kita tengok
Ingat po, ingat po.